真的不行都会给他看的 video 爱给真的给他看的 video 都安顿了我以为我给他看Hello, my name is Mike Opa, I'm going to make a YouTube family to get there. I've been to blog and I'm going to make my channel say hey, don't worry now, turn it up, please, Muka.Itu tak bersalah aku tengah ayat tengah bersih dah mari video mu tengah apa saya mari saya report tu bagi kamu dan subscribe tu bagi kamu nak hai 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 mari channel dari kau betul nak bukan hari ini mari channel saya hack tu bagi nama bersih kali no karena benar kali no minat semua tamzan uang nasi muka saya video saya memory saya apa dia minta dia kepada kepada hack tu bagi tu memang tak ada saya pasal yang lagiFile masih kerja lu on gre, tapi mac class ke tau lu tau leh ni. Kalau di on dia on tu mana mais, kalau aku sih masih pun kaya betul. Masih tahu lu mana mais. Kembali mungkin memang kembali mengaku memang tahu lu mana mais. Lebih amna nuksi itu na, hana tu na.Mai channel tu subscribe tu boleh, na support tu boleh. Kau jangan mengambil kerja matiin tu, tu na mai channel tu. Matiin bang tu, mai tu. Macam apa lagi?Yo, masa bapa masih awak print tau bagaimana masih awak ni. Memory lo mang eh, boleh ke? Tahu rekap sudah pemain video. Aku boleh, mau boleh. Macam nak nunggu video nak nunggu channel mang, jangan nunggu channel sih macam subscribe tu tu na. Nunggu video na, mana tahu na support topi ramu. Ijo tu, angam mati tu tu jaga macam. Yang saya tu.